So hello guys, welcome back to my channel. So macam kita semua tahu, hari ni kita buat game Terengganu lawan Perak yang berakhir dengan 5-0 kemenangan untuk pasukan Terengganu. Game yang sangat dominan bagi pasukan Terengganu. So game ni ada beberapa benda yang aku suka analisis perlawanan ni. Yang first aku nak cerita lah pasal pemain import terbaru diorang, iaitu Habib Haroon. Pemain yang berasal di posisi nombor 6 ataupun defensive midfielder. Pemain ini bermain dengan sangat baik, simple football dan juga berfizikal agak kecil. Pasangan beliau iaitu Dechi Marcel yang mengujakan aku melihat game ni apabila diorang berdua ni berjaya mengawal tempo permainan di bahagian midfield dengan penuh dominan berbanding midfielder Perak. Even dengan badan kecil pun, tackle-tackle yang bersih mereka lakukan sangat bagus dan perfect lah untuk di bahagian midfield, even bertubuh kecil. Itu yang mengagumkan aku. And the second one yang aku suka pasal Terengganu ialah diorang punya pressing game. Mereka melakukan pressing dengan cepat, even Faizal Halim, even dominant striker David Da Silva pun involved dalam melakukan pressing. Makan Konate nak berbandingkan dengan pasukan Perak yang kurang efektif melakukan pressing, lebih membiarkan Habib Haroon bermain di bahagian midfield dengan bebas. And the third thing yang aku nampak dalam game ni ialah kelebihan Faiz Nasir dan juga striker mereka David Da Silva dalam melakukan larian-larian menuju ke kotak penalti, mencari ruang untuk memberikan pilihan kepada midfielder Terengganu seperti Makan Konate dan Dechi Marcel melakukan hantaran. Kita lihat di sini macam mana Faiz Nasir dan David Da Silva banyak kali menjumpai ruang ataupun melakukan larian-larian yang berkualiti. Ada seketika Faiz Nasir dan David Da Silva bertembung di ruang yang sama setelah melakukan satu larian ke arah ruang yang sama. David Da Silva juga adalah seorang striker yang suka mencari ruang dan tidak suka menunggu untuk bola sampai di kaki beliau. Instead, beliau suka drop untuk menerima bola untuk menarik salah seorang centre back ataupun membantu orang punya midfielder dan juga winger yang kekurangan choices melakukan passing. Beliau akan datang untuk memberikan choices yang lebih. On the first half, kita akan dapat Azharul, iaitu right back pasukan Terengganu yang lebih offensif berbanding dengan Arif Fazilah. So, Terengganu bermain ibarat dengan 3 centre back, Arif Fazilah, Charlie De Murga dan juga Syarun Hizam. Dan Azharul akan menjadi lebih offensif seolah-olah pemain winger bersama dengan Faizal Halim di bahagian kanan. Untuk pasukan Perak, pemain yang akan menghubungkan di antara pemain defending dan juga pemain atasan mereka ataupun pemain serangan mereka ialah pemain nombor 6, Sameh, pemain import baru diorang. Tetapi apabila mereka melakukan build up, melakukan passing di bahagian tengah, kemudian melakukan long passes dan bola mereka hilang begitu sahaja, membuatkan Perak tak banyak pun melakukan percubaan selain daripada percubaan Danish Haziq yang bagi aku berbahaya pada separuh masa pertama. Perak terlampau senang sangat hilang bola selepas melakukan hantaran jauh. Pasukan Perak lebih suka bertahan di kawasan sendiri. Pada separuh masa pertama, hanya Nana Poku melakukan pressing. Kemudian, pemain lain bertahan di kawasan sendiri membuatkan midfielder Terengganu terlampau senang mengawal bola di bahagian tengah. Kemasukan striker import iaitu Gislain daripada bench membuatkan Perak bermain dengan dua striker import yang berbadan besar daripada Afrika. Mereka, aku expect ada perubahan yang lebih baik lah bila masuk dua striker tu. Tapi yang berubah hanyalah cara mereka pressing, iaitu dua striker import press dua centre back. Kemudian di belakang midfield tidak press. So, hanyalah pressing membabi tula, mudah untuk dipatahkan oleh Terengganu. Bila mereka ada pemain import yang berbadan besar, mereka melakukan long passes dan mengharapkan bola itu sampai kepada pemain import mereka yang berbadan sasa. Tapi plan tu tak menjadi. Terlampau senang sangat hilang bola, Perak total loss lah. Maybe sebab kualiti hantaran yang tak berkualiti ataupun pemain import mereka sendiri yang tidak berkualiti. Bertahan di kawasan sendiri tetapi still lemah bahagian marking. Marking loss, mereka tidak berdisiplin ketika bertahan membuatkan Terengganu dapat menembusi diorang punya pertahanan dengan easy. Separuh masa kedua, kita dapat lihat left back diorang menjadi lubuk, iaitu Rafiuddin. Kerap kali pemain winger Terengganu menembusi bahagian kiri Perak dengan mudah. Selepas itu, kita dapat lihat Rafiuddin dikeluarkan, dimasukkan oleh pemain gantian. Dan ketika itu, Perak bermain dengan formasi 5-3-2 dengan harapan mereka tidak bolos lebih. Itu sahaja.